Selamat petang salam sejahtera terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel inilah kerja paling gila pernah dibuat oleh AMNU dan Barisan Nasional kalau betul-betul ini terjadi apa ulasan kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe untuk mendapatkan isu-isu terkini dari channel ini saudara-saudara sekalian anda pasti mengenal Lokman Adam yang kadang-kadang macam jadi jurucakap AMNU macam jadi jurucakap Barisan Nasional pula. Kali ini, Lu uh, Luqman Adam tanpa segan silu mengatakan bahawa AMNO sedia tarik sokongan terhadap Kerajaan Perpaduan. Yang menjadi persoalan saya ialah apa yang dia kata ini dah mendapat restu daripada Zahidkah atau tidak atau ini hanya pendapat peribadi beliau. Kerana kalau benar AMNO sedia tarik sekuan terhadap kerajaan perpaduan, pada pendapat saya ini memang kerja gila. Ini memang kerja yang merugikan untuk AMNO. Kerana anda harus tahu, kita harus tahu dan anda sedar bahawa AMNO sekarang ini dalam proses untuk berdiri selepas cedera teruk dalam PRU 14 dan PRU 15. Maka dengan itu AMNO perlukan tongkat untuk berdiri semula. Itu pelambangan daripada saya. Jadi dengan itu, itu sebabnya saya selama ini menyokong tindakan Zahid Hamidi untuk menjadi sebahagian daripada kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim kerana kita tahu UMNO sebelum ini telah cedera parah dalam PRU14 dan PRU15. Mereka boleh dikatakan patah kaki. Untuk itu mereka perlu satu tempat untuk berpaut satu tempat untuk bernaung satu tempat untuk mereka berdiri semula sekarang ini saya tidak dapat menafikan bahawa UMNO dalam proses pemulihan untuk memulihkan kecederaan parah akibat PRU 15 dan 14 dan saya nampak UMNO dan Barisan Nasional sekarang sedang dalam pemulihan yang amat baik dalam track atau dalam kata lain on track namun tindakan Lokman Adam mengeluarkan kenyataan UMNO sedia tarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan cukup mengejutkan saya namun demikian apakah sebabnya Lokman Adam mengatakan UMNO sedia tarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan ini benarkah Zahid Hamidi sedia tiba-tiba untuk tarik sokongan kerana untuk anda ketahui kalau UMNO Barisan Nasional tarik sokongan daripada kerajaan perpaduan kerajaan perpaduan ini tidak tidak akan runtuh juga kerana masih mempunyai bilangan sokongan yang mencukupi untuk meneruskan kerajaan yang ada pada waktu ini. Kalau Amnu saja yang keluar, kalau Barisan Nasional saja yang keluar, kerajaan ini tetap akan berterus dan perpa kerajaan perpaduan tidak akan goyah. Jadi. kemana barisan nasional bergabung dengan perikatan nasional pun tidak akan dapat membentuk kerajaan dan itu sebabnya saya kata itu satu kerja yang gila kerja merugikan karena mereka tidak dapat untung apa-apa menurut Lokman Adam Shalam UMNO bersedia untuk menarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan sekiranya terdapat pihak yang berani mencabar kedudukan Islam sebagai agama rasmi, keistimewaan Raja-Raja Melayu serta kedudukan istimewa orang Melayu di negara ini. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Datuk Lokman Nur Adam berkata, Tidak mustahil perkara itu boleh berlaku dalam kerajaan perpaduan, karena sebelum ini Amno pernah menarik sokongan terhadap bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Saya ingin memberikan satu kata-kata hikmat untuk uh, Lokman Adam. Lokman Adam harus ingat, jangan sampai Barisan Nasional, Amno, dicop sebagai pakar tarik sokongan. Kerana apabila mereka dicop sebagai pakar tarik sokongan, maka akhirnya nanti mereka juga yang akan kerugian. Kerana tiada siapa lagi yang akan mempercayai mereka dan tiada siapa lagi yang akan menjadikan mereka sebagai rakan sekutu atau komponen di dalam mana-mana gabungan. Akhirnya nanti Barisan Nasional AMNO akan bergerak sendirian yang telah pun merugikan mereka. Ini terbukti apabila mana-mana parti politik pada waktu ini bergerak solo tidak akan membawa apa-apa keuntungan. Contohnya, per, uh, parti pejuang, walaupun mereka masuk dalam ya, mereka kalah teruk. Itulah sebabnya kalau UMNO bergerak sendiri, mereka tidak akan mampu untuk bangkit semula. Katanya, selagi Barisan National BN berada dalam kerajaan perpaduan, perkara-perkara tersebut akan dijaga. Tun Dr. Mahathir, Tan Sri Abdul Hadi Awang dan Muhyiddin tidak boleh kawal DAP Tapi yakinlah dengan BN kita boleh kawal gerakan dari sebuah parti yang ekstrim pada suatu ketika dahulu Jadi saya minta kepada rakan-rakan yang takut DAP kuasai kita Setakat ini Alhamdulillah selagi BN berada dalam kerajaan kami akan pastikan ia tidak akan berlaku kata beliau Lagipun mereka sudah beri jaminan akur dengan perlembagaan Beliau berkata demikian ketika menjadi penelis pada wacana Siri Sinar Siri 404 bertajuk adakah bom jengka dua uh, kedua yang disiarkan secara langsung di semua platform Sinar Harian pada Selasa. Turut menjadi panel ialah naib pengurusi PKR Perak Muhammad Arafat Varisai Muhammad, Ahli Dewan Tertinggi Mufakat Nasional MN Datuk Tun Faizal Ismail Aziz serta ahli jawatan kuasa penerangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Badrul Hisham atau dikenali sebagai Chegugaad. Mereka ini adalah anu, mereka ini adalah Anwar Musa, Tun Faisal dan juga bekas Perdana Menteri Ismail Sabri yang berkomplot melengah-lengahkan pilihan raya kada ketiga itu. Kita sudah menang di Johor dan Melaka. Selain pembangkang juga berada dalam keadaan kucar-kacir. Sepatutnya terus buat pilihan raya. Saya yakin BN akan menang dan mampu membentuk kerajaan secara persendirian ujar Lokman Adam lagi. Saudara-saudara sekalian, ini satu perkara apabila Anwar uh, Lokman Adam menyatakan beliau turut mendedahkan kegagalan AMNO pada pilihan raya umum PRU15 disebabkan sabotaj daripada orang dalam. Jadi akhirnya Lokman Adam membawa uh, pendedahan punca kegagalan UMNO dalam pilihan raya yang beliau kata disebabkan sabotaj orang dalam. Nah, inilah sikap yang pada pendapat saya perlu dihakis oleh Lokman Adam. Berhenti menyalahkan orang lain atas kekalahan. Belajarlah untuk muhasabah diri dan memperbaiki diri. Kerana sampai bila mau salahkan orang? Tidak ada satu perkara pun yang boleh Uh, diperbaiki kalau asik-asik nak menyalahkan orang. Jadi saudara-saudara sekalian, itu sebabnya Luqman Adam mengatakan amnus sedia tarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan kerana uh, Luqman kata jika ada pihak berani mencabar kedudukan Islam dan agama sebagai agama rasmi dan keistimewaan raja-raja Melayu serta kedudukan istimewa orang Melayu, maka mereka tidak teragak-agak untuk menarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Luqman Adam harus tahu yang me, yang cuba-cuba untuk me, memaitkan perkara-perkara seperti ini bukanlah di AP tetapi mungkin ada orang lain. Apa pendapat anda semua? Sila tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Hore, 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 hore Kita akhirnya menemui jawapan yang kita tunggu-tunggu Kita tunggu-tunggu jawapan ini daripada Anwar Ibrahim Kita memang suka apabila Anwar Ibrahim menjawab, menemplak apa yang didakwa oleh Mahathir Muhammad kita tunggu-tunggu... Memang kita tunggu-tunggu dari kemarin... Sampailah pagi ini... Sampailah ke petang ini... Kita tunggu jawapan Anwar Ibrahim... Tentang dakwaan mahadir... Kononnya Anwar Ibrahim ini... Seakan-akan boneka kepada DAP... Akhirnya... Yang kita tunggu-tunggu Anwar Ibrahim... Nyatakan... Saya... Oh, jari Anwar Ibrahim macam ni gambar tu... Saya bukan boneka sesiapa... Ini kita tunggu-tunggu... Jawapan tuntas... Jawapan berani... Jawapan tak tangguh-tangguh jawapan yang memalukan Mahathir semula, apabila Mahathir mendakwa Anwar Ibrahim seakan-akan boneka kepada DAP tapi Anwar Ibrahim jawab dia jawab Mahathir, Mahathir. Um, Anwar Ibrahim kata saya bukan boneka sesiapa Anwar balas dakwaan Dr. Mahathir kerajaan akur kepada DAP Perdana Menteri Anwar Ibrahim membalas semula kenyataan yang membayangkan dia tunduk kepada mana-mana pihak ia ya, setelah Dr. Mahathir Mohamad mendakwa kerajaan pimpinan Anwar terikat dengan DAP kerana parti itu memiliki anggota parlimen yang ramai. Ada dibahaskan kata kita tunduk kerana dokongan parti berasaskan Cina, DAP yang menguasai kerajaan. Perdana Menteri adalah saya. Saya bukan boneka sesiapa kata Anwar Ibrahim. Alhamdulillah umur saya akan cecah 76 tahun. Saya tak boleh dibeli dengan wang ringgit. Kalau boleh dibeli saya dah melencong lama dah, katanya dalam forum di Putrajaya hari ini. Saudara-saudara sekalian, apabila Anwar Ibrahim menyatakan dengan berani dan tuntasnya perkara ini, dia membidas Dr Mahathir Muhammad hari ini yang dia mengatakan bahawa saya bukan boneka sesiapa ini kita tunggu-tunggu. Mahadir Muhammad harus ingat kata Anwar Ibrahim, saya bukan boneka DAP dan yang menjadi jawapan persoalan atau uh, pendapat saya ialah apabila Mahadir Muhammad mendakwa kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim terikat dengan DAP kerana parti itu memiliki anggota parlimen yang ramai, saya tidak setuju. Kerana PKR juga memiliki kerusi yang hampir sama banyak dengan DAP. Walaupun DAP mempunyai part, uh, kerusi yang banyak, tapi DAP sebenarnya tidak mempunyai asas untuk mengugut Anwar Ibrahim. Kalau DAP nak meninggalkan Anwar Ibrahim, DAP dapat apa? Itu persoalan dia. Tak ada apa-apa. Ingat kamu ingat nak tinggalkan kerajaan itu semudah petik jarinya. Uh, DAP nak meninggalkan Anwar Ibrahim itu semudah petik jari ke? Tak mungkin Hanya parti-parti tertentu yang semudah petik jari meninggalkan kawan mereka sendiri Ha! Antaranya kamu tahu Tak perlulah saya cakap Anda tahu siapa parti itu Yang dengan mudah meninggalkan gabungan Yang mudah meninggalkan uh, rekan, Yang dengan mudah menarik sokongan DAP tak pernah tarik sokongan. Selain itu, Anto Neluk juga telah mengatakan bahawa Mahadir ni dah lupa ke bahawa ketika Mahadir menjadi Perdana Menteri, yang menyokong, yang mendukung Mahadir menjadi Perdana Menteri sebanyak 42 kerusi ialah DAP. Ah, Anto Neluk tanya kepada Mahadir, Mahadir dah lupa ke waktu kamu jadi Perdana Menteri yang menyokong kamu jadi Perdana Menteri itu ialah 42 kerusi di EP yang menyokong Anda tapi Mahathir mula lupa tak kenang jasa di EP lepas DAP dah bersama Anwar Ibrahim lepas Mahathir dah tak berkuasa lagi, lepas Mahathir tak boleh buat apa-apa lagi dah dibuang dah, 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 dah tak di uh, harga apa ya tak di uh, diundi lagi. Akhirnya dia kata DAP pula yang um, membonekaran Anwar. Tapi dia lupa bahawa DAP pernah bersama dengan dia menyokong dia jadi perdana menteri dan yang lebih hebat lagi saudara-saudara sekalian ialah dia lupa DAP tak pernah menarik sokongan kepada mana-mana perdana menteri termasuklah Mahathir Muhammad. DAP tak pernah tarik sokongan, tapi yang tarik sokongan kepada Mahathir Muhammad siapa? Azmin Ali dan juga Muhyiddin Yassin, mereka yang menarik sokongan mereka yang menarik sokongan daripada kerajaan perpaduan sehingga Mahathir akhirnya terpaksa letak jawatan itu yang perlu Mahathir ingat tapi dia lupa, dia lupa inilah sikap yang paling kita kata tahap apa ya uh, uh, hipokrasi tahap tertinggi Jadi saudara-saudara sekalian Apabila Anwar Ibrahim kata Saya bukan uh, Bukan uh, boneka DAP Dengan itu kita setuju Saya sangat setuju Anwar Ibrahim Tidak akan dapat diugut oleh DAP Kerana DAP lah yang memerlukan Anwar Ibrahim Bukan Anwar Ibrahim yang memerlukan DAP Kalau DAP hendak pergi daripada kerajaan ini Kemana dia? Kemana dia? Anwar Ibrahim tak ada apa-apa takut pun Dan sudah terbukti Waktu dua kali Dua kali Anwar Ibrahim Kali pertama Anwar Ibrahim membuat mengusulkan sendiri Undi tidak percaya terhadap dirinya sendiri belum pernah perdana menteri begini tapi Anwar Ibrahim sanggup buat akhirnya dia menang dua per hampir dua per tiga di Dewan Rakyat kali kedua Anwar Ibrahim buat lagi dia cabar pula pembangkang kali ini dia kata Anwar Ibrahim kata kalau ini anda pula bawa usul tapi apa terjadi pembangkang tak berani nak buat Undi usul tak percaya terhadap Anwar Ibrahim ha jadi pada pendapat saya, Ini adalah satu gagasan yang bohong. Anwar Ibrahim bukan uh, bukan orang yang boleh dijadikan boneka dan Anwar Ibrahim sendiri mengakui bahawa uh, dia tidak akan tunduk mana-mana kuasa. Anwar Ibrahim kata, saya adalah Perdana Menteri. Perdana Menteri adalah saya kata Anwar Ibrahim. Saya bukan boneka sesiapa. Hmm, saya bukan boneka sesiapa kata Anwar Ibrahim. Alhamdulillah umur saya akan cecah 76 tahun. Saya tak boleh dibeli dengan wang ringgit kata Anwar Ibrahim. Kalau boleh kalau dia boleh dibeli dengan wang ringgit saya dah lama melencong lama dah kata Anwar Ibrahim. Ha. Jadi kita ucapkan tahniah syabas kepada Anwar Ibrahim dengan kenyataan ini Anwar Ibrahim menang besar kalahkan Mahathir sekali lagi. Sila share video ini supaya dapat menjawab apa yang dihantarkan pembohongan-pembohongan yang dihantarkan di media sosial mengatakan Anwar Ibrahim ialah boneka kepada orang ini dan itulah, tidak Anwar Ibrahim ialah Perdana Menteri kita dan beliau kata dia bukan boleh dijual beli dan dia adalah Perdana Menteri dan dia bukan boneka kepada sesiapa harap ini dapat pengajaran kepada semua orang, sekiranya Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat tengah hari, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Terus saja direct to point. Dakwaan Mahadir tentang perlembagaan adalah fitnah. Tolong sebarkan konten kali ini. Ini dipetik daripada syabudin.com, satu laman web yang kita boleh percayai. Saudara-saudara sekalian, dakwaan Mahathir tentang perlembagaan adalah fitnah. Pengamal undang-undang berpandangan bekas Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad telah salah faham apabila mendakwa mempromosikan negara berbilang bangsa bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Peguam perlembagaan Bastian Pius Wendergon berkata, dakwaan mahadir adalah tidak betul kerana perkara 8 perlembagaan menyatakan bahawa semua orang adalah sama di sisi undang-undang dan berhak mendapat perlindungan. Beliau juga berkata perlembagaan tidak bertujuan untuk menekankan kemalayuan Malaysia di kalangan masyarakat pelbagai etnik walaupun mengiktiraf hak Melayu dan Islam. Hanya kerana ia tidak menyatakan mana-mana dalam perlembagaan persekutuan bahawa Malaysia adalah masyarakat berbilang etnik tidak bermakna ia ya tidak, kata Vendargon. Semalam, Mahathir di Twitter mendakwa usaha mempromosi negara berbilang kaum bertentangan dengan perlembagaan kerana Malaysia tidak pernah digambarkan sebagai negara berbilang kaum dalam perlembagaan. Beliau mendakwa perlembagaan menekankan kemelayuan Malaysia. Vendargon berkata, Prinsip asas demokrasi berparlimen iaitu pengasingan kuasa antara eksekutif, badan perundangan dan badan kehakiman tidak dinyatakan dalam perlembagaan. Namun, telah berulang kali diperkatakan bahawa dalam keputusan Mahkamah Persekutuan bahawa apabila menganalisis perlembagaan persekutuan adalah jelas bahawa pengasingan kuasa adalah sebahagian daripada perlembagaan model When Westminster Malaysia katanya dalam FMT. Beliau berkata keistimewaan bukan hanya diberikan kepada orang Melayu tetapi juga kepada kumpulan masyarakat tertentu iaitu bumiputra anak negeri Sabah dan Sarawak serta orang asli di Semenanjung Malaysia. Menurutnya, mengambil kira perkara itu, Perlembagaan Persekutuan sebenarnya mengiktiraf setiap rakyat Malaysia dan telah memberikan mereka semua hak yang berbeza. Philip Koh, seorang profesor adjung di Universiti Malaya, menyifatkan tafsiran Mahathir terhadap perlembagaan sebagai fitnah. Saya ulang sekali lagi, Philip Koh, seorang Profesor Adjung di University Malaya, menyifatkan tafsiran Mahadir terhadap perlembagaan sebagai fitnah. Beliau menjelaskan perlembagaan menggalakkan demokrasi yang kondusif untuk membina sebuah negara berbilang kaum, sambil mengiktiraf peranan Islam dan hak orang Melayu. Bagaimanapun, pengiktirafan perlembagaan ini tidak menafikan hakikat bahawa secara keseluruhannya, perlembagaan persekutuan bertujuan untuk melindungi demokrasi liberal landscape politik. Bagi mengatakan bahawa menggalakkan etnik berbilang kaum bercanggah dengan perlembagaan adalah satu penipuan kepada mana-mana pendekatan tafsiran kepada perlembagaan. Suruhanjaya Red dan Kobold, latar belakang merdeka dan pembentukan Malaysia, semuanya mengesahkan bahawa kita adalah demokrasi liberal dan bukan autokrasi berasaskan kaum katanya. Koh berkata mereka yang menyokong salah tafsir perlembagaan itu boleh menimbulkan keresahan di kalangan rakyat dan memudaratkan kesejahteraan negara. Dipetik daripada sabudin.com sumber free Malaysia Today dengan tajuk yang luar biasa dakwaan mahadir tentang perlembagaan adalah fitnah. Itu adalah Uh, kenyataan daripada pengamal undang-undang. Saudara menjadi persoalan kepada saya petang ini ialah apakah kenyataan Mahadir berkaitan dengan kepelbagaian kaum ini akan menyebabkan bukan membawa kemenangan kepada perikatan nasional yang disokong oleh Mahadir sekarang ini tetapi akan menyebabkan perikatan nasional akan mengalami kekalahan yang teruk. Adakah ini ialah turning point untuk PH dan BN? menang besar dalam PRN kali ini? Adakah dengan kenyataan dakwaan daripada Mahathir ini membawa kepada turning point kesilapan besar dalam percaturan Mahathir dan Perikatan Nasional? Tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe, ikuti terus ulasan selepas ini.